Hello friends, welcome in the series of Reading with Sounds part 14. Today's letter P. Letter P sound P. P. Pan. P. P. Pan. P-A-N. Pan. Panda. P. P. Panda. P-A-N-D-A. Panda. Pant. P. P. Pant. P-A-N-T. Pant. Parrot. P. P. Parrot. P-A-R-R-O-T. Parrot. Pen. P. P. Pen. P-E-N. Pen. Pencil. P. P. Pencil. P-E-N-C-I-L. Pencil. Pig. P. P. Pig. P-I-G. Pig. Pillow. P. P. Pillow. P-I-L-L-O-W. Pillow. Pizza. P. P. Pizza. P-I-Z-Z-A. Pizza. Puppy. P. P. Puppy. P-U-P-P-Y. Puppy. Happy learning, friends. See you soon.